Penduduk yang tinggal di kawasan rendah diminta berjaga-jaga berikutan fenomena air pasang besar yang melanda daerah ini sejak beberapa hari lalu. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Sarike, Mahmudin Narudin berkata, fenomena itu mengakibatkan limpahan air di kawasan daratan yang boleh mengakibatkan banjir di kawasan berhampiran sungai. Katanya, penduduk harus berhati-hati dengan mengelak daripada melakukan aktiviti yang berisiko dan bersedia dengan sebarang kemungkinan.